bahawa kehidupan yang sejahtera di alam bumi kita nak pertahan, kita nak bawa sampai ke alam akhirat. Kebahagiaan yang tidak pernah terputus antara keduanya. Dunia tempat kita beramal, akhirat tempat terima pembalasan. Kata Al-Imam Asy-Syaukani, innamad dunya darul amali wa innal akhirata darul jazai. Dunia tempat kita beramal, akhirat tempat menerima pembalasan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salatan wa salaman ala habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi man ihtada. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Sadaqallahul azim, yang bermaksud, dan carilah apa yang Allah datangkan kepada kamu dalam urusan akhirat, dan jangan kamu lupai dalam urusan keduniaan. Sadaqallahul azim. Surah Al-Qasas ayat 77. Yang dihormati, yang dikasihi Al-Fadhil Tuan Pengurus Masjid Al-Madaniyah USJ 18 Subang Jaya dan seluruh dan kuasa pengurusan masjid, yang dihormati, dikasihi Ashabul Fadilah, Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, yang dikasihi dan dihormati seluruh kehadiran para jamaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, di kesempatan yang berkat pada malam ini Allah Subhanahu wa taala telah mempertemukan kita di saat maghrib berkumandang seawal kejap tadi hinggalah sesaat ini.
Kita berhimpun dalam saf yang satu yang tidak membeza-bezakan kita. Kita berzikir, kita bertasbih, kita bertahmid, dan kita mengaminkan bacaan doa Al-Fadhil Tuan Imam kita. Dan sesaat ini kita sedang berkumpul dengan maksud yang tidak membeza-bezakan kita, demi untuk kita menambahkan keimanan dan ketakwaan kita, kefahaman beragama kita dalam baca ilmu yang penuh keberkatan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan mencatat segala amalan kita sebagai amalan salah, amalan yang akan berikan kita pintu kerahmatan, keselamatan, kebahagiaan dan keamanan yang abadi dunia dan di akhirat juga. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan semua, alhamdulillah di malam ini sekira saya sendiri secara peribadi mengucapkan alhamdulillah dapat sampai ke Masjid Al-Madaniyah yang serba indah, tenang dalam suasana sebegini. Satu rezeki pada saya untuk sampai kali pertama pada malam ini setelah masjid dibuka hampir 2 kali raya katanya, dan dulu berkesempatan berada di surau Al-Madaniyah beberapa kali. Alhamdulillah, bukan kecil maknanya bila Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita semua di tempat yang sebegini. Dan saya suka sangat mukadimahkan kalau saya datang ke tempat, sesuatu tempat kali pertama sampai, untuk mengingatkan saya dan tuan-tuan bahawa nikmat bermasjid dan bersurau bukan satu perkara yang biasa dalam kehidupan Muslim dan mukmin. Nikmat bermasjid, bersurau, satu rezeki, satu nikmat yang bukan kepalang. Apalagi jelas dalam Al-Quranul Karim Allah sebut tentang nikmat bermasjid dan bersurau. Innamal mu'minuna innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Surat Taubah 108. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Hanya sahaja orang-orang yang dapat memakmur ke rumah Allah ini dalam keadaan mereka beriman kepada Allah, percayakan hari akhirat, mereka tegakkan sembahyang dan tunaikan zakat. Apa kata Allah di penghujung ayat itu? Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Mudah-mudahan mereka itu akan beroleh hidayah Allah Subhanahu wa taala. Allah pandu, Allah pimpin, Allah jaga, Allah pelihara mereka. Ini jaminan Allah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, kata ulama tafsir, dengan maksud Allah akan pelihara mereka. Hidayah dapat, rahmat sampai, kebaikan tiba. Ini satu jaminan. Patutlah kita yakin, kita percaya nikmat sebegini wajib kita kekalkan. Dari saat ke minit, minit ke jam, jam ke hari, hari ke hari, minggu ke minggu, kita kekalkan dalam suasana kita beribadat berjemaah. Jam subuh kita tiba, kita akan masuk dalam kelompok Nabi sebut dalam hadis, man shalla as-subha fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah. Siapa yang sembahyang subuh berjamaah, dia seolah hidupkan malam hari dengan ibadat.
Ini warna sebuah kehidupan bermasjid dan bersurau. Dan bukan setakat subuh yang dilaksanakan berjemaah dengan zuhur, asar, maghrib dan isya. Maka setiap inci kehadiran kita ini dicatat Allah sebagai catatan besar pahalanya. Sampai Nabi sebut, Bashirul masyaina ilal masajid bin nuri tammi yaumil qiyamati. Khabar gembirakanlah kepada orang-orang yang melangkah kaki ke masjid, datang berjemaah, datang untuk cari ilmu di masjid, Allah akan beri cahaya di padang mahsyar nanti, memandu ke pintu syurga. Itu jaminan bermasjid dan bersurau. Demikian dalam hadis lain Nabi bersabda, hadis sahih dari Imam Muslim, antara sabda Nabi SAW, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman." Seseorang yang sentiasa melangkah kaki ke masjid, bersaksikan iman ada dalam hatinya. Iman ada dalam dadanya, dia seorang yang beriman. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya mukadimahkan hal ini bersebab, bukan tak bersebab. Sebab dalam kehidupan kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dambakan sebuah kejayaan di alam bumi dan keselamatan di alam sana, kita hendaklah sentiasa berada dalam suasana terikat dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Ini pengkalan kita. Pengkalan ilmu, masjid. Pengkalan iman, masjid. Pengkalan hati dan jiwa yang boleh bersatu, masjid. Pengkalan perpaduan umat, masjid. Apa sahaja demi untuk membawa kita ke langkah yang lebih besar di hadapan kita nanti, dunia dan akhirat, ia bermula di rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi beri jaminan kepada kita. Sehingga Nabi sebut dalam hadis yang sahih, keberuntungan dengan masjid bukan setakat di alam bumi, tapi di alam sana nanti. Saat bila mana Allah kumpulkan kita di padang mahsyar, ada segolongan manusia selamat sejahtera, bahagia, tak dikecewakan dengan mengecewakan, tidak sama sekali, tak berada dalam kesempitan, bahkan kebahagiaan. Apa kata Nabi dalam hadis Bukhari Muslim? Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillin yawma la dhilla illa dhillah. 7 golongan manusia yang berada di bawah naungan arasy Allah. Allah pelihara mereka dengan naungan arasy. Tak ada kesempitan, tak ada kepayahan, tak ada gegak gempita, melainkan tenang setenang-tenangnya. 7 golongan. Salah satu kata Nabi berkait dengan bermasjid bersurau, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seorang manusia yang hatinya masa hidup di dahulu melekat dengan masjid dan surau. Hatinya, jiwanya, perasaannya, langkahnya melekat dari saat ke minit, jam ke jam, hari ke dengan masjid dan surau. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah satu nikmat yang paling besar yang sedang kita nikmati. Satu nikmat yang sedang mengikat kita. Mudah-mudahan nikmat seperti tidak akan terlepas daripada kehidupan kita. Bahkan melekat sampai saat kita bertemu Allah. Jiwa masjid melekat, jiwa surau rapat kepada kita dan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, mungkin apa yang saya utarakan ini sesuatu yang telah kita dengari, bukan baru. Saya tahu, saya yakin, saya percaya kita faham tentang hal ini. Tapi ialah roh yang kita nak pertahankan, semangat yang kita nak bangunkan dalam sebuah kehidupan beragama.
Itulah wasiat pesan Nabi kepada kita. Wasiat yang tidak pernah mati, tapi akan hidup dan terus hidup sampai kiamat. Itulah tuan-tuan, mukadimah agak panjang sikit pada malam ini tentang masjid dan surau, demi untuk mengajak saya dan tuan-tuan malah kita istiqamah dan konsisten. Karena pintu rahmat di sini, pintu keimanan di sini, pintu kebaikan semua di sini, yang boleh membawa kita kepada jalan hidup yang sejahtera. Di saat kita berada dalam situasi di luar sana macam-macam kita hadapi, dengan cabaran dunia semasa yang pelbagai, dengan cabaran dunia yang macam-macam, maka setenang-tenang tempat ialah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Tempat kita bermunajat, kita merintih, kita bermohon, kita meminta, kita mohon, kita berdoa dengan penuh keinsafan, air mata tumpah, dengan penuh khusyuk dan tawadhu. Inilah tempatnya. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami rezeki keimanan dan ketakwaan. Melekat jiwa hati kami, ya Allah, dengan rumah-Mu. Dan kami tergolong di kalangan hamba-Mu yang Engkau janjikan dalam ayat tadilah At-Taubah 108, yaitulah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Mudah-mudahan mereka itu orang yang Allah pelihara, Allah jaga mereka, Allah beri hidayah, Allah berikan mereka pintu keselamatan. Apa kaitan mukadimah saya dengan tajuk yang nak dibicarakan pada malam ini? Tajuk kita malam ini, tuan-tuan, adalah meraih dunia dan menggapai akhirat. Bila bercakap tentang soal meraih dunia, menggapai akhirat, kita faham, sangat faham, bahawa kehidupan yang sejahtera di alam bumi, kita nak pertahan, kita nak bawa sampai ke alam akhirat. Kebahagiaan yang tidak pernah terputus antara keduanya. Dunia tempat kita beramal, akhirat tempat terima pembalasan. Kata Al-Imam Asy-Syaukani, innamad dunya darul amali wa innal akhirata darul jazai. Dunia tempat kita beramal, akhirat tempat menerima pembalasan. Dan tidak pernah terpisah urusan dunia dan akhirat, walaupun sesaat. Walaupun dunia sampai satu saat ketikanya, kita tidak akan selama-lamanya. Langit tak akan kita jonjong selama-lama dan bumi tak akan pijak selama-lama. Tapi ingat, perjalanan di alam bumi ini adalah penentu untuk perjalanan di alam sana nanti. Alam dunia dan alam akhirat tidak pernah berpisah walaupun sesaat. Waktu kita dalam bacaan doa seharian kita dalam surah Al-Baqarah, ayat yang tuan-tuan sering baca yang tak pernah terlepas daripada kehidupan seharian kita, Al-Baqarah ayat 202. Apa ucapan saya, ucapan tuan-tuan yang tidak membeza-bezakan kita? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Tuhan kami, berilah kepada kami, ya Allah, dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami, ya Allah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, hindarkan kami dari percikan dan sambaran neraka yang bernyala-nyala. Itu makna. Dalam Al-Quran, Allah bawa kompas kehidupan kita. Ini kompas kehidupan. Al-Baqarah ayat 202. Satu doa yang pasti melekat di hati jantung kita semua. Kan orang Melayu biasa doa ini dianggap penutup bacaan doa. Kalau imam baca doa tu, dia tutuplah. Kalau imam sambung balik, dia maki.
Imam sambung balik, ingat dah habis dah doa. Kena pula malam tu ada jamuan kambing bakar. Payah. Dia bukan kait dengan tutup dan buka doa, bukan. Doa itu doa terbuka. Yang penting ialah rintihan munajat kita. Hati yang tulus mulus ikhlas kepada Allah dengan kita minta apa dia? Ya Tuhan kami, Rabbana atina fid dunya hasanah. Berikan kami rezeki dunia yang bahagia, membahagiakan. Rezeki harta, rezeki pangkat, rezeki anak bina, rezeki harta benda, rezeki kemewahan dan seumpamanya. Kita minta rezeki yang membahagiakan. Hari ini alhamdulillah ramai di kalangan tuan-tuan mungkin gembira, bahagia. Tulan hari ini ketus SPM, saya pun tumpang juga gembira. Anak bongsu pun dapat ketusan yang terbaik jugalah. Alhamdulillah, tahniahlah pada tuan-tuan yang ada anak-anak yang dapat ketusan terbaik. Mudah-mudahan Allah beri lebih banyak kebaikan di sebalik kejayaan itu insya-Allah. Dunia akhirat. Kepada yang kurang berjaya, itu bukan segala-galanya. Segala-galanya adalah amalan, ilmu, akhlak, itu yang segala-galanya. Baik. Kita minta Allah beri kebaikan kepada kita. Dunia dengan rezeki makan, minum, pangkat, rezeki anak-anak, pekerjaan, harta benda. Di samping masa kita minta kejayaan di alam akhirat, kan hasil di alam akhirat nanti ada hari perhitungan. Kita minta keselamatan di alam mahsyar, kan hari akhirat kita hanya bergantung kepada keselamatan daripada Nabi, syafaat baginda dan Allah Subhanahu wa taala. Kerana hari akhirat hari bertemu Allah. Mahkamah Allah akan Allah buka rasmi. Mahkamah mula bersidang pada hari akhirat. Hakim Allah Subhanahu wa taala. Maliki Yaumiddin, raja hari pembalasan. Penguasa hari akhirat, hakim hari akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kita nak keselamatan sebab kita menghadap hakim yang maha agung, hakim yang maha adil, maliki yaumiddin, raja hari pembalasan. Dan kita berada dalam suasana macam mana? Ada pendakwa yang akan mendakwa kita, iaitu para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Malaikat akan bertugas mendakwa kita atas apa pun catatan amal kita masa dulu, masa di bumi. Harta benda, pangkat, rezeki, kekayaan, apa saja. Amal saleh, amal buruk kita. Malaikat catat. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Surah Qaf. Malaikat akan catat dan akan dakwa kita kembali. Malaikat sebagai pendakwa raya yang tidak boleh dijual beli, dibayar dengan apa harga sekalipun. Kedudukan kita pada hari itu adalah sebagai OKT, orang kena tuduh, yang tidak akan bersuara, tak akan bercakap, yang tak akan berbicara sepatah, tak akan bersuara pun seinci. Sesaat itulah kita tidak akan berbicara pun sepatah, kecuali orang yang Allah izinkan untuk berbicara. Akhirnya yang bercakap adalah saksi-saksi kita. Kita bawa saksi, tapi saksi kita adalah tangan-tangan kita mula berbicara. Masa hidup dia dahulu, pekerjaan kita, kerja buat kita, apa kita buat dengan tangan kita. Kebaikan, keburukan, kejahatan, keimanan, tangan ini apa telah dilakukan. Termasuk saksi daripada anggota badan yang lain. Kaki kemana melangkah masa hidup, siang dan malamnya, tempat ibadat atau maksiat. Dengan mata, telinga, tangan, semua bercakap. Akhirnya, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Surah Yasin.
Tangan mula jadi saksi, bercakap tentang kita, mendakwa kita. Persaksian. Pembuktian, ada pembuktiannya. Pembuktian Allah akan beri kepada kita, baca. Iqra kitabak. Kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Baca amal masing-masing. Al-Isra. Tiap orang akan berikan surah amal masing-masing. Allah kata apa? Baca. Iqra kitabak. Baca buku amal masing-masing. Saksi ada di situ. Perbuatan kita, tingkah laku, sikap kita, cakapan kita, apa sahaja, sehingga akan kita nampak segala-galanya, sekecil mana pun amalan kita. Allah sebut dalam Al-Quran, kamu akan nampak nanti. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sesiapa yang buat benda yang baik sekecil mana sekalipun, seperti darah pun dia akan nampak. Dan siapa yang buat benda yang tak elok sekecil mana pun dia akan nampak. Itu yang akan disaksikan nanti. Buku amal tidak berdusta dan tak berbohong. Catatan yang ada di depan kita untuk kita benar, tak berbohong apa yang kita lakukan. Ketika itulah hakim mula buat keputusan. Kita sebagai OKT hanya menerima pembalasan. Pendakwa mula berbicara, saksi mula bercakap. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala buat keputusan di hari akhirat, di hari mahsyar. Dalam surah Al-Qari'ah Allah sebut tentang hal ini. Saya ambil contoh yang mudah saja. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Setelah Allah buat keputusan, ditimbang semua amal kita dan semua saksi bercakap tentang kita, siapa yang berat timbangan baiknya, ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Bila sampai tahap saksi bercakap tentang kebaikan, di atas bumi kebaikan kita buat macam-macam, akhirnya terbukti ada kebaikan kita buat. Fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Maka tempat tinggal kita di alam sana nanti adalah syurga yang penuh dengan keredaan dan keselamatan. Ketika itulah kita akan dipandu ke jalan ke syurga. Malaikat menyambut kita dengan penuh kegembiraan. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ketika itulah kita disambut malaikat Allah di padang mahsyar. Malaikat sambut kita dalam suasana penuh kegembiraan. Betul kata malaikat, berbahagialah kamu. Selamat sejahtera, berbahagia dan duduklah di dalam syurga ini dengan penuh rasa bahagia dan seronok santai. Kita yang akan masuk nanti berkata Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Apa yang Allah janji kepada kami masa di bumi dahulu terbukti benar. Kelompok ini percaya, kita insyaAllah. Adapun selepas Allah beri keputusan yang tak elok kepada golongan yang gagal, yang iman tak cukup di dada, yang amat di dalam hatinya, akhir kata Allah Azza wa Jalla, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Adapun golongan yang diberi Allah keputusan yang tak elok, gagal, akhirnya kata Allah Azza wa Jalla, tempat kamu neraka hawiyah.
Wa ma adraka ma hiya. Apa itu mahiyah? Narun hamiyah, neraka yang apinya menjulang-julang tinggi, membakar manusia. Itulah kelompok yang gagal. Akhirnya akan disambut dengan penuh penghinaan oleh para malaikat Allah. Malaikat jaga neraka sambut dengan penuh penghinaan. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin. Malaikat bercakap dengan orang-orang ini, siapa kamu ini? Kenapa kamu degil masa di atas budak bulu? Kenapa? Akhirnya ahli neraka bercakap, kami silap dalam perhitungan kami dengan alam dunia. Lalu mereka kata, silakan neraka buat selama-lamanya. Tontonan ayat ini surah Az-Zumar. Semak Az-Zumar dalam 3 ayat terakhir, itu ayat saya bacakan tadi. Boleh semak. Tuan-tuan semua, apa yang saya bawa pada malam bukan nak menakutkan, bukan. Yang bercakap saya lebih takut. Saya lebih dulu tumpah air mata daripada tuan-tuan bila baca ayat macam ni. Kan bicara Allah benar. Apa yang Allah gambarkan satu kebenaran kepada kita. Satulah perhitungan alam bumi, alam akhirat tua kita kena sekalikan. Alam dunia, alam kita beramal. Sampai kita meraih dunia secara penuh dengan harta benda, dengan kenikmatan, silakan, tak ada masalah. Sebab alam bumi, alam kita beramal. Bahkan dalam konteks bumi ini, bumi landasan ke akhirat. Kita nak meraih pahala bersedekah. Contoh saya bawa. Kita faham, tuan-tuan faham. Saya rasa tuan-tuan lebih faham daripada saya. Cuma kerana ini ceramah saya kena sampaikan. Kita meraih pahala dalam soal infak, menyumbang, bersedekah dan zakat. Bumi tempat kita meraih segala-galanya. Kita cari harta malam, siang, pagi, petang. Bina empayar perniagaan yang menjayakan kehidupan kita. Akhirnya pahala infak datang daripada harta. Pahala sedekah datang pada harta. Pahala berzakat daripada harta. Arti laluan ke syurga dengan sebab infak harta kita, sedekah harta, zakat daripada dunia. Daripada dunia. Orang yang tak berharta nak infak pun payah. Nak menyumbang pun susah. Zakat apatah lagi. Arti dunia tempat cari kekayaan demi untuk kelangsungan akhirat. Si yang kaya raya infak hartanya seolah-olahnya dia membeli syurga Allah Subhanahu wa taala. Si yang berharta di atas bumi Allah dengan nikmat kekayaan, dia infak, dia derma menyumbang. Bina Masjid Al-Madaniyah, dibangunkan surau Al-Madaniyah contohnya. Walaupun tak banyak sumbangan, tapi ingat, ini adalah laluan ke syurga satu hari nanti. Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah. Siapa yang menyumbang, membina masjid, Allah akan bina istana dalam syurga nanti. Harta bumi. Makna kekayaan di bumi ini laluan ke akhirat. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis. Sahabat bercakap dalam nada yang begitu cantik. Contoh diambil pada satu kata sahabat. A'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa'amal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Ada yang kata-kata Abdullah bin Abbas, ada yang kata-kata Abdullah bin Mas'ud, wallahu alam, tapi kata sahabat apa dia? A'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan.
bekerja, carilah urusan dunia semau-maunya, seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya. Masa yang sama, buatlah urusan akhirat seolah nak besok akan mati. Buat urusan dunia seolah akan hidup selama-lama, dan cari urusan akhirat dengan ilmu amal seolah besok nak mati. Tengok tuan-tuan, maksudnya dalam hubungan agama ini, dunia tidak pernah bersalah. Dunia landasan ke akhirat. Dunia landasan ke syurga. Cuma masalahnya adalah bila mana dunia masuk dalam hati jantung kita, dunia meragut nilai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dunia bertapak dalam jiwa kita sehingga kita tidak faham tentang konsep dosa, pahala, halal, haram, syurga, neraka. Ini yang kita paling takut. Ini yang kita paling takut. Menyebabkan dunia masuk dalam hati jantung, soal akhirat tak nampak. Soal pahala dosa kita tak tahu. Soal syurga neraka kita tak faham. Ini kita paling takut. Tapi dunia tak bersalah. Suatulah dalam hubungan ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila tengok sahabat yang kaya raya, Nabi gembira. Nabi bahagia. Maka Nabi doakan kebaikan pada mereka. Pernah satu hari sahabat yang bernama Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, dia mengagihkan makan kepada orang-orang Madinah dengan makanan yang paling terbaik, kalbuah tamar yang terbaik, minuman terbaik. Bahkan dibekalkan dinar-dinar buat orang-orang miskin di Madinah. Bukan sekali seminggu, bukan sekali sebulan, sehari, tiap hari. Satu hari Nabi tengok perbuatan Abdul Auf. Nabi kata apa? Demi Allah, semulia-mulia orang paling kaya di antara yang kaya raya, Abdurrahman bin Auf, syurga menantinya. Sebab infaknya, sumbangannya, Nabi angkat kata-kata sehebat-hebat manusia yang paling kaya adalah Abdurrahman bin Auf. Tuan-tuan, Nabi beri sokongan. Tetapi satu masa Nabi beri satu peringatan. Bila tengok ada kalangan sahabat-sahabat juga yang satu hari, satu masa sampai terlupa nak bersolat berjemaah, sampai lalai untuk solat berjemaah. Kenapa? Urusan harta, kerana urusan perniagaan. Tak fikir nak berjemaah asar, tak fikir nak jemaah maghrib, tak bersama Nabi dalam solat berjemaah. Maksudnya tak ke masjid, kan urusan harta. Nabi angkat suara, Nabi kata apa? Ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham. Maksudnya celakalah hamba harta, celakalah hamba duit ringgit. Celaka duit ringgit, dirham. Dirham pada masa itu, dinar pada masa itu. Celaka hamba dinar. Celakalah, ta'isannya celaka hamba dirham. Marah Nabi. Hinggalah berlaku satu peristiwa yang lain. Bila sahabat-sahabat, ada yang manusia tuan-tuan, manusia, sahabat manusia, ada kelalaian, kelupaan macam kita lah. Macam kita pun sama, saya termasuk mungkin orang yang lalai, banyak keadaan. Lupa dan lalai biasa berlaku. Maka kita nak peringatkan balik, nak tarik kembali ke jalan keilmuan. Supaya tak lalai selama-lamanya. Sahabat Nabi lalai. Hingga satu hari, sembahyang subuh, sahabat ada yang tak datang. Kerana menanti rombongan perniagaan nak masuk daripada Syam ke Madinah. Menunggu, sebab pada masa itu siapa yang ada Madinah dapat harta melalui pembahagian. Itu namanya pembahagian harta pada masa itu. Ada sahabat yang tak masuk subuh dengan Nabi berjemaah.
Lalu Nabi selesai sobat jemaah, Nabi tengok ada sahabat yang tak bersama. Ada di luar sana menanti-nanti sembahyang seolah dibiarkan dulu. Tangguhkan sembahyang. Nabi lalu dengan muka yang marah, muka yang merah, Nabi sebut pada sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, demi Allah, hancur umat belum kamu dahulu disebabkan rakusnya mereka harta benda, meninggalkan arahan Allah Subhanahu wa taala. Hadis panjang, saya ambil terjemah saja. Tuan-tuan, justru kita sekarang ini, saya termasuk, dalam urusan keduniaan kita, baik nama harta, pangkat, rezeki, keluarga, anak pinak, ia adalah jalan kita semua. Jalan kita. Tetapi di sebalik jalan itu, kita kena salurkan dengan ilmu dan keimanan. Sebab itulah maka dalam hukum kehidupan dunia ini, sempadan kita azan tadi? Belum lagi. Betul, dalam urusan dunia saya dan tuan-tuan semua, sempadan kita tetap 3 perkara. Dalam urusan dunia, harta benda, makan, minum, pangkat, rezeki, kekayaan, nikmat, urusan apa yang kita miliki, sempadan kita 3 perkara. Sempadan pertama, ilmu. Sempadan kedua, iman. Sempadan ketiga, amal salah. Sama contoh yang mudah dalam urusan harta lah. Kita dapat harta yang banyak, kekayaan, pangkat, rezeki, Masya Allah, urusan perniagaan macam-macam kita dapat, melimpah ruah rezeki kita. Pertama, sempadan kita ilmu. Ilmu akan pandu kita mana batas agama halal dan haram, mana batas hukumnya antara dosa dan pahala, mana batas di antara ke syurga ke neraka dalam bab harta. Ketika itu, pilihan kita dengan ilmu tadi selamat. Ruang harta kita ada, tetapi ini kalau aku ambil ini jalan ke neraka. Tidak. Ini jalan ke syurga, alhamdulillah. Ilmu. Sempadan ilmu, tuan-tuan, penting. Bila ada ilmu dalam hati, dalam urusan dunia, termasuk urusan harta benda, pangkat, macam-macam, itulah faktor yang akan memenangkan kita sebenarnya. Orang berilmu, dia tahu nilai hidupnya dengan agama. Dalam kesibukan dengan urusan harta benda, nun berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan azan isyak ni, contoh azannya, yang itu Bilal akan lalukanlah. Dia dengar azan berkumandang Zuhur 1.18 tengah hari sekarang ini, 1.16 tengah hari, kerana dia tahu itu panggilan Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh stopkan urusan dunia, menyahut panggilan Allah Subhanahu wa taala. Kita dengar azan, kita sambung sekali lagi insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, azan syiar besar dalam agama kita, dan azan ini memberikan kita pahala by cash, pahala tunai, dan kita dapat nikmat tunai daripada azan. Pertama, azan bila kita dengar, jawab. Idza sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulul muadzin. Itu hadis sahih daripada Abu Daud, daripada Imam Muslim. Dengar azan, Nabi kata jawab. Tiap-tiap jawapan kita pahala menanti, by cash, bukan backdated. Kemudian bila azan selesai, jawab azan tadi, kita baca doa. Bacaannya, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Riwayat hadis Nabi sebut daripada Abu Daud, Nabi kata apa? Siapa yang baca doa ini selepas azan berkumandang,
wajabat lahu syafa'ati yaumal qiyamati, dia akan dapat syafaat aku di hari akhirat nanti. Nabi berjanji menanti kita tuan-tuan ialah syafaat, bantuan Nabi untuk kita daripada masyarakat. Cash. Jadi ini satu rezeki yang datang cara mudah. Kata bergolek tak bergolek, melayang pun tidak, tapi itulah rezeki kita. Bayangkan syiar azan, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, kita dengar, tunggu azan kumandang, di masjid pula, di surau pula, berjemaah pula. Bayangkan kita ni tuan-tuan penuh dengan pahala kerajaan Allahu Akbar. Berkat kita punya kehidupan, tenang kehidupan kita, panduan agama memandu kita. Alhamdulillah, suatu rezeki iman agama tuan-tuan tidak pernah berkurang sebenarnya. Yang berkurang kita masa tak ada, waktu tak ada, tak sempat, malas. Itulah saya punya lah tu tuan-tuan, tidak begitu. Itu kekurangan kita. Sedangkan pahala senantiasa berada di mana-mana. Azan dapat pahala besar, jawab pun, apalagi amal yang lain. Tapi yang berkurang kita lah masa, waktu, tak sempat dan seumpamanya. Tuan-tuan, ya Allah, kita minta Allah berikan kita kerahmatan ini. Baik cash, baik. Saya nak sambung sekali lagi tuan-tuan. Saya tahu saya pun penat juga untuk bercakap panjang, tapi ini satu peluang untuk saya sampaikan sedikit apa yang saya tahu buat diri saya. Tuan-tuan semua minta maaf, 5 minit saja lagi. Walaupun saya tahu ceramah malam ni dia tak habis ni, hanya nak kata setengah 20% pun tidak ni. Saya ingat baru 30%. 70 lagi kita sambung insyaAllah pada bulan Jun tahun depan insyaAllah, mudah-mudahan. Setahun lagi lah, boleh. Cuma saya bimbang saya ada, kok tuan dah tak ada, tak tahu ya. Baik, tuan-tuan sekalian, mungkin saya tak ada dah, tak tahu. Dari tadi saya sebutkan tadi, dalam dunia kita, dalam kita meraih dunia ini, bila ada ilmu memandu kita, baik kita urusan harta, urusan keluarga, ilmu pandu kita, selamat kita tuan-tuan. Dunia tidak boleh menipu kita selama-lamanya, sebab ilmu memandu kita. Yang kedua, kita punya pasak penting adalah iman. Bila dunia dikawal oleh iman, mengawal dunia adalah iman, iman akan memandu kita tuan-tuan. Mengenalkan kita tentang konsep dosa, pahala, baik buruk, iman. Saya nak sebut contoh yang dekat dengan saya sebagai seorang ayah dan seorang bapa lah sebagai contohnya. Kita jaga anak dengan urusan makan, minum, urusan pakai, urusan macam-macam. Ini antara isu keduniaan juga. Dari dunia lah. Makan cukup, pakai cukup, beri pelajaran, beri pengajian, hantar ke sekolah, beri segala-galanya. Ada unsur keduniaan. Ya, betul. Nak tengok anak berjaya satu hari. Tapi dalam kita nak bina anak-anak sebegitu rupa dan urusan keduniaan, iman adalah nadi kita. Satulah, dalam kita nak bina anak yang betul-betul tidak tenggelam dalam urusan dunia tadi, iman. Kita tahu pada anak kita, Abang Long jaga solat, Abang Ngah jaga ibadat, Kak Lang jaga aurat, Kak Long jangan buka aurat mudah-mudah, Abang Ngah tolong jaga hidup dengan agama, solat jaga abang. Contohnya iman. Kita pesan kepada anak kita yang kita didik dengan soal keduniaan, makan minum tadi, agama kesampingkan, jangan. Abang Long pergilah ke mana dalam urusan Abang Long di universiti. Kalau Abang Long dah umur 20-an, Abang Long belajar dalam bidang engineering ke accounting tak kira, Abang Long solat, jangan lupa Abang Long ya. Abang Long jaga solat, bangun subuh berjemaah. Abang Long tengok pesanan kita, iman. Ketika itu tuan-tuan, dunia keluarga kita ada, dunia yang terjaga, terpelihara. Saya buat contoh mungkin nampak simple sangat, tapi bagi saya ini contoh yang real. Termasuk urusan harta benda kita. Urusan dunia yang bersifat harta benda pun sama. Bila iman ada, iman penyuluh. Sehingga satu hari cerita Umar bin Al-Khattab radhiyallahu, ini cerita masyhur. Saya acap kali sebut, dalam TV pun sebut acap kali.
Umar bin Al-Khattab ada satu kebun tamar yang hebat, yang besar di Madinah. Umar orang kaya. Orang kaya. Dia ada kebun tamar. Satu tempoh semasa kebun tamarnya bawa hasil yang banyak. Dia pun pergi kebunnya. Masuk kebun tamar. Maka kebun tamar sedang penuh dengan buah-buah yang masuk. Dia pun seronok. Sampailah satu saat dia lewat sembahyang asar. Dia tak sempat asar dengan Nabi berjemaah sebab duduk di kebun tamar, tengok buah yang masak ranum, rasa buah yang lazat, tengok buah-buah yang subur, pokok subur. Dia terlalai, bukan tak sembahyang, terlalai terlupa nak asar dengan Nabi berjemaah di Masjid Nabawi. Umar berkejar, tengok sahabat dah selesai, Nabi dah selesai sembahyang. Umar sembahyang seorang-seorang. Ini cerita ringkas ni, cerita panjangnya panjanglah, ringkas saja. Umar selesai solat seorang-seorang, tak sempat jemaah. Tapi iman Umar tinggi. Dia gaduh dengan Nabi SAW, dia kata, Rasulullah, aku tadi tak sempat berjemaah. Asal sembahyang, tetapi tak sempat berjemaah. Tengok tuan-tuan. Setengah orang asal tak sempat pun tidak kisah. Umar tak sempat berjemaah asar, tapi masih waktu asar dia sembahyang, selesai. Tapi rasa hatinya tak ceria. Apa kata Umar? Ya Rasulullah, kerana kebun tamar itulah aku lewat sembahyang asar berjemaah. Melalaikan aku, kata Umar, bermula ini aku wakafkan kebun tamar ini. Iman tuan-tuan, wakafkan kebun tamar kerana tak sempat jemaah asar dengan Nabi. Bukan tak sembahyang asar. Tuan-tuan, iman. Kita tak sampai tahap tu tuan-tuan, tak sampai. Saya tak sampai nak wakafkan sesuatu yang berharga, kebun, kenderaan. Susah tuan-tuan. Agak-agaknya duk tengok handphone, ralik tengok handphone dah beberapa jam, tengok asal dah terlepas waktu, masih waktu lagi tapi tak berjemaah. Agak-agaknya boleh jumpa dengan tu imam saya tadi ralik dengan telefon wakaf kat masjid. Saya rasa payah nak buat tu. Untuk harga telefon taklah sampai 5-6 ribu. Tapi nak wakaf telefon, sorry cakap lah. Tuan-tuan. Tapi Umar, bila imannya mendalam, memandu. Ketiga tuan-tuan ialah yang boleh membawa dunia ini sampai ke akhirat dengan selamat sejahtera, tak menipu kita, ialah amal saleh. Amal saleh. Sebab itulah dalam hubungan dengan dunia, banyakkan amal saleh. Macam tadi, infak, sedekah, derma yang kita ada, sumbangkanlah. Yang kita memiliki, sumbangkan masa tenaga kita kepada Allah Azza wa Jalla. Amal saleh adalah bekalan buat kita. Amin ya rabbal alamin. Maka kesimpulannya, kalau dunia sudah begitu keadaannya, akhirat pasti lokasi yang paling terbaik, paling selamat kepada kita. Dan bila sampai waktu ketikanya, dunia yang kita tinggalkan akan tolong kita, bantu kita untuk sampai ke syurga Allah dengan bahagia, selamat sejahtera. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, perkenankan amal kami, doa-doa kami, sejahterakan kami Allah. Itulah sekadar untuk malam tuan-tuan. Saya gantungkan dulu perbincangan walaupun saya tahu saya sendiri pun tak selesa ni. Sebab depan saya notanya kira banyak lagi yang tak sentuh, tapi itu sekadarnya. Mudah-mudahan apa yang sampaikan tadi untuk diri saya yang terutamanya, pertuan-tuan, rakan-rakan taulan semua, mudah-mudahan Allah satukan kita dalam hati yang satu, amal yang satu, jiwa yang satu. Kemaskan hati kita dengan keimanan. Surah masjid pengkalan kita. Kebaikan adalah segala-gala buat kita insya-Allah. Teruskanlah dalam mencari ilmu dan amal. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohon kami kepadamu redha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Hiasilah kami dengan keafiatan dan keselamatan, kesehatan yang terbaik. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dalam keimanan. Wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan.
Allah maghfir lana dhunubana, ya Allah ampunkanlah dosa-dosa kami, wali walidina, dosa ibu ayah kami, kama rabbawna as-sighara, bagaimana mereka didik kami dari kecil hingga dewasanya kami. Allah marhamhuma, rahmatilah mereka berdua ya Allah. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Innaka sami'ud du'a, telah Tuhan kami yang mendengar doa kami, mendengar bicara kami, mendengar rintihan munajat kami. Allahumma rabbi yassir umurana, ya Allah permudahkan semua urusan hidup kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina azaban nar, dan jauhkan kami ya Allah dari bakaran neraka yang bernyala-nyala. Kami tak mampu hadapinya ya Allah, kesakitannya, kepayahannya ya Allah ya Tuhan kami, jauhkan kami dari bakaran neraka bernyala-nyala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.